Dengan itu saya menjemput pembahas yang pertama, Yang Berhormat Tebrau, kemudian diikuti oleh Yang Berhormat Pontian. 5 minit. Terima kasih, Tuan Pengerusi. Pembahasan saya mengenai Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Yang pertama, ya, di bawah putiran 020700 Perpatanan Produktiviti Malaysia, MPC. Di bawah kod 4000, saya dapati meningkat 13 juta ke 41 juta peruntukan. Minta penjelasan daripada Menteri apa justifikasi untuk menambah peruntukan sebanyak 13 juta ini. Boleh Menteri memberi maklumat yang lebih terperinci mengenai agenda transformasi industri dengan menjadikan teknologi dan digitalisasi sebagai pemboleh ubah strategik untuk memacu produktiviti negara. Adakah MPC dipertugaskan untuk selaraskan semua agensi-agensi kerajaan supaya mereka boleh proses ya, permohonan dari pelabur-pelabur asing tanpa menunggu kelulusan daripada agensi yang lain dengan meletakkan syarat kelulusan adalah tertakluk kepada kelulusan agensi lain? Kita harus memendekkan tempo persiapsiagaan sebelum bermula operasi semua kilang daripada sekurang-kurangnya 9 bulan dan atas kepada tidak melebihi 6 bulan sahaja, supaya kita akan menjadi sangat menarik bagi bakal pelabur asing. Saya bagi satu contoh, sebuah syarikat asal daripada Hong Kong sudah menubuhkan anak syarikat di Johor Bahru pada bulan 9 tahun 2019. Mereka sudah menyewa satu kilang di Kulai pada bulan 11 tahun yang sama dan bermula memohon semua kelulusan atau lesen seperti di bawah MAIDA, JKKP, BOMBA, JAS, PPT dan juga LMW di bawah custom. Malangnya PPT tidak akan memproses permohonan lesen premis tanpa kelulusan daripada JKKP, BOMBA dan JAS dan sebagainya. Kelulusan sesuatu agensi bergantung kepada kelulusan yang diperolehi daripada agensi yang lain. Amalan sebegini buat kilang ini masih belum boleh beroperasi sehingga hari ini. Harap isu ini dapat ditangani dengan baik supaya Malaysia boleh juga jadi negara utama bagi pelabur asing. Yang seterusnya, putiran 050100 bertugas ke luar negara di bawah kod 20000. Kita melihat ada peningkatan 4.4 juta peruntukan kepada 8.5 juta. Minta Menteri memberi maklumat terperinci negara mana pegawai, jenis apa dan tujuan ke negara-negara yang telah dirancangkan. Apakah pencapaian yang diharapkan dengan perbelanjaan yang telah bertambah satu kali ganda. Yang seterusnya adalah di bawah putiran 050400, ya, Halal Development Corporation. Di bawah kod 40000, kita melihat ada peningkatan 2.4 juta kepada 12.4 juta peruntukan. Minta Menteri memberitahu Dewan Yang Mulia ini setakat mana pencapaian sebagai hub halal global atau global halal hub dengan izin. Beberapa syarikat tempatan dan asing yang ada sijil halal bagi produk mereka setakat ini. Walaupun sijil halal Malaysia telah lama diterima secara meluas oleh umat Islam di seluruh dunia, tetapi saya tidak lihat banyak syarikat besar dari luar negara mengambil kesempatan ini untuk menghalalkan produk mereka di Malaysia. Sekiranya 10 juta tidak berkesan
dalam pencapaian matlamat HTC pada tahun yang lepas, adakah 12.4 juta boleh mengancakkan pencapaian yang disasarkan? Mohon penjelasan dari Menteri. Sekarang di bawah putiran 060100 persidangan APEC 2020, minta Menteri ya menyatakan apa sebab peruntukan sebanyak 25 juta perlu dibelanjakan di tahun 2021 sedangkan persidangan APEC adalah untuk tahun 2020. Sekarang di bawah ya, maksud pembangunan ya. Yang Mohd Tebrau, saya tak ada pilihan kali ini tetapi agak strict dengan masa sebab ramai pembahas. Saya minta maaf. Okey, satu minit lagi boleh? Boleh tak dalam masa setengah minit? Silakan. Okey, okey. Di bawah putihan 96 ribu, 60.5 juta diperuntukkan untuk tahun 2021. Minta Menteri menyelaikan cadangan-cadangan yang akan dilakukan dalam tahun 2021 memandangkan tiada peruntukan diperolehi untuk tahun 2019 dan 2020 bagi putiran yang sama. Jumlah projek asal berjumlah 302 juta. Mohon diberitahu beberapa pagi yang masih belum dibelanjakan. Itu saja pembahasan saya. Terima kasih.